Nama cikgu Chatri anak lelaki Bundit selaku guru pembimbing tugasan amali pada hari ini. Isyarat nama cikgu ialah Chatri Siti. Pada episod kali ini, tajuk pembelajaran kita ialah proses penghasilan poster. Sebelum kita mulakan pembelajaran pada hari ini, murid-murid sila pastikan alat bantu pendengaran berfungsi dengan baik. Dan cikgu harap murid-murid telah sediakan pen dan buku nota. Jom kita belajar! Dalam menghasilkan sesebuah poster, kita perlu mengenal pasti tema yang ingin disampaikan. Apakah tema? Mengapa tema poster perlu ditentukan dari awal? Dan apakah kesannya jika ia tidak dilakukan? Tema bermaksud tajuk atau perkara dasar yang ingin ditunjukkan dalam sesebuah poster. Tema poster perlu ditentukan dari awal kerana ia adalah panduan untuk hasilkan sesebuah poster supaya bersesuaian dari segi konsep, reka bentuk, tipografi dan pemilihan gambar. Contoh pertama ialah poster bertemakan Hari Kemerdekaan. Elemen-elemen imej yang berkaitan kemerdekaan mestilah terdapat dalam poster tersebut. Murid-murid boleh melihat gambar contoh poster kemerdekaan yang dipaparkan. Sekali imbas pun kita sudah ketahui bahawa ia adalah poster kemerdekaan pada tahun tersebut. Contoh kedua ialah poster COVID-19. Poster ini sesuai dihasilkan semasa wabak penyakit ini sedang melanda. Terdapat gambar-gambar dan reka bentuk yang membawa mesej yang tertentu seperti tema yang kita telah tentukannya dari awal. Dalam poster ini, ia membawa mesej supaya kita semua tinggal di rumah untuk memutuskan rantaian pandemik COVID-19. Kedua-dua poster yang ditunjukkan itu tadi telah ditentukan temanya dari awal sebelum ia dihasilkan. Sekiranya tema tidak ditentukan dari awal, poster bahkan dihasilkan itu akan menyimpang dari segi mesej, kesesuaian tipografi dan pemilihan gambar. Murid-murid, sila lihat slide yang dipaparkan. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah pada akhir pembelajaran, murid-murid mestilah boleh pertama menerangkan peralatan yang digunakan dalam penghasilan poster dengan betul. Dan yang kedua, melaksanakan proses penghasilan poster mengikut prosedur yang betul. Peralatan yang diperlukan untuk proses penghasilan poster ialah perisian Adobe Photoshop, set komputer, kertas lakaran A3, pensel 8B dan akhir sekali ialah pencetak. Perisian Adobe Photoshop yang cikgu sediakan ialah dari versi CC iaitu Creative Cloud. Manakala kertas lakaran A3 dan pensel 8B adalah diperlukan untuk lakaran idea murid-murid sebelum memulakan proses penghasilan poster menggunakan perisian Adobe Photoshop. Bagi pencetak pula, di sini cikgu hanya menggunakan pencetak jenis inkjet kerana ia lebih menjimatkan. Tetapi untuk mendapatkan pencetakan yang lebih berkualiti, sebaik-baiknya menggunakan pencetak jenis laser jet. Selain itu,
murid-murid juga perlukan bahan-bahan dalam bentuk gambar digital. Kamu boleh pilih gambar-gambar ini untuk dimasukkan ke dalam poster mengikut tema dan kreativiti masing-masing. Pilihan gambar tidak semestinya dengan jumlah yang banyak. Murid-murid boleh hanya pilih satu atau dua gambar untuk penghasilan poster bagi penghasilan poster kemerdekaan yang menarik. Ia terpulang kepada kehendak sendiri dan mengikut kesesuaian. Gambar-gambar yang cikgu telah sediakan untuk murid-murid di sini ialah bendera Malaysia, gambar bunga raya, gambar tugu peringatan kemerdekaan, gambar memori detik laungan kemerdekaan, gambar Perdana Menteri pertama, gambar perpaduan antara kaum, gambar Perdana Menteri semasa, gambar ikon Bandaraya Kuala Lumpur, gambar Menara KNCC dan lain-lain lagi. Sebagai rujukan murid-murid, di sini cikgu akan paparkan satu koleksi poster-poster kemerdekaan. Murid-murid boleh lihatnya dengan teliti agar lebih mudah mendapat idea sebelum memulakan proses penghasilan poster kemerdekaan. Mari kita lihat sama-sama. Seterusnya, mari kita lihat keperluan sesebuah poster. Sesebuah poster dihasilkan untuk menyampaikan maklumat dalam bentuk imej dan tipografi. Pemilihan imej dan tipografi yang bersesuaian dan menepati konsep tema adalah amat penting dalam penghasilan poster tersebut. Apakah yang dimaksudkan dengan tipografi? Tipografi adalah teknik susunan teks, contohnya seperti tajuk poster dan maklumat-maklumat lain berbentuk teks. Tipografi memainkan peranan penting dalam menyampaikan maklumat melalui poster. Tipografi juga akan membuatkan sesebuah poster itu lebih menarik dan lebih berkesan dalam menyampaikan mesej. Dengan itu, dalam poster yang bakal murid-murid hasilkan nanti, haruslah menyediakan tipografi yang tepat dari segi warna, susunan, bentuk dan peletakannya. Sebelum memulakan proses penghasilan poster, cikgu juga ingin menerangkan tiga komponen utama yang perlu diubah suai untuk menghasilkan gambar-gambar yang bersesuaian dari segi konsep ton warna yang diinginkan. Tiga komponen warna tersebut adalah Hue, H-U-E, Saturation dan Lightness. Pertama, hue. Hue adalah kedudukan pada rona warna dan mewakili warna asas itu sendiri. Ini biasanya disebut dalam darjah sekitar roda warna. Warna kuning akan muncul di antara 50 dan 60 darjah, manakala kuning yang sempurna terdapat di 56 darjah. Hijau pula muncul di 120 darjah pada roda di sebelahnya.
Kedua, saturation. Saturation adalah gambaran bagaimana sesuatu warna itu menjadi tepu. Keputusan tepu yang rendah dalam warna keseluruhan akan menjadi bayangan kelabu apabila gambar disaturitkan sepenuhnya. Ketepuan biasanya dirujuk sebagai peratusan 0 hingga 100%. Ketiga ialah lightness. Lightness ataupun kecerahan adalah tentang terangnya sesuatu warna. Sebagai peratusan antara 0 hingga 100%, kuning pada kecerahan 0% akan menjadi hitam. Manakala kuning yang sama dan tepu pada kecerahan 100% menjadi warna kuning penuh. Mari kita lihat di mana letaknya menu hue, saturation dan lightness. Menu hue, saturation dan lightness dapat dibuka melalui menu image, kemudiannya adjustment dan terus ke menu hue, saturation. Menu hue, saturation dan lightness ini digunakan untuk mengedit ton warna gambar yang dipilih pada masa tersebut. Mari kita mulakan langkah kerja mengedit gambar menggunakan hue, saturation dan lightness. Buka perisian Adobe Photoshop. Klik pada ikon Adobe Photoshop. Antara muka Adobe Photoshop. Pilih File, kemudian pilih New. Untuk paparan kerja, size A4, kemudian pilih Image dan pilih Image Rotation. Inilah paparan kerja untuk penghasilan poster. Paparan kerja untuk poster. Pilih File, kemudian pilih Place, kemudian pilih gambar bunga raya. Paparan kerja seterusnya, pilih Adjustment, kemudian pilih Hue and Saturation, kemudian laraskan kedudukan Hue, Saturation dan Lightness. Laraskan mengikut kesesuaian gambar yang diperlukan. Untuk menambah kesan tambahan pada gambar ini, pilih ikon FX. Kemudian, paparan Layer Style. Kemudian, pilih Style untuk kesan tambahan pada image tersebut. Baiklah murid-murid, sekarang kita mulakan proses penghasilan poster. Sebelum itu, murid-murid dikehendaki membuat lakaran idea menggunakan kertas A3 yang cikgu sediakan. Sekarang kita mulakan proses penghasilan poster menggunakan perisian Adobe Photoshop.
Buka perisian Adobe Photoshop. Klik pada ikon Adobe Photoshop. Antara muka Adobe Photoshop. Pilih File. Kemudian pilih New. Untuk paparan kerja, saiz A4, kemudian pilih image dan pilih image rotation. Inilah paparan kerja untuk penghasilan poster. Paparan kerja untuk poster. Pilih File, kemudian pilih Place, kemudian pilih gambar bunga raya. Paparan kerja seterusnya, pilih Adjustment, kemudian pilih Hue and Saturation. Kemudian, laraskan kedudukan Hue, Saturation dan Lightness. Laraskan mengikut kesesuaian gambar yang diperlukan. Untuk menambah kesan tambahan pada gambar ini, pilih ikon FX. Kemudian paparan layer style. Kemudian pilih style untuk kesan tambahan pada image tersebut. Pilih File, kemudian pilih Place. Seterusnya, pilih image yang diperlukan untuk disunting. Pilih Image, pilih Place, seterusnya pilih image yang berkaitan tema poster. Paparan kerja seterusnya, pilih Adjustment, kemudian pilih Hue and Saturation, kemudian laraskan kedudukan Hue, Saturation dan Lightness. Laraskan mengikut kesesuaian gambar yang diperlukan. Oh, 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 oh
poster. Gambar utama untuk poster ini adalah bendera Malaysia. Seterusnya, panduan membesarkan imej. Pastikan murid-murid menekan butang shift pada papan kekunci serentak semasa menekan butang pada tetikus. Dan pastikan murid-murid memilih bucu yang sesuai supaya gambar asal tidak berubah. Dan lightness untuk melakukan proses suntingan warna. Pastikan gambar utama yang berkaitan tema poster diletakkan pada kedudukan yang sesuai pada poster tersebut. Seterusnya, pilih gambar tambahan yang telah menjalani proses penyuntingan. Poster, pilih ikon teks, kemudian type tajuk poster tersebut iaitu Malaysia Prihatin. Pilih ikon FX iaitu blending option. Blending option digunakan untuk menambah kesan khas dalam teks supaya ia lebih menarik dan memberi impak kepada poster tersebut.
Setelah proses penyuntingan imej dilakukan, proses penyimpanan fail amat penting. Hasil kerja yang telah siap ianya perlu disimpan dalam bentuk Photoshop ataupun PSD supaya memudahkan kerja-kerja penyuntingan tambahan jika diperlukan. Murid-murid juga boleh menyimpan fail dalam bentuk JPEG, PNG untuk tujuan kerja-kerja percetakan. Proses mencetak hasil kerja. Pilih fail hasil kerja. Pilih ikon print. Tahniah murid-murid kerana berjaya menghasilkan poster. Anda hebat dan kreatif. Bagi latihan pengayaan, cikgu telah sediakan 6 soalan kefahaman untuk murid-murid jawabnya. Murid-murid boleh rujuk kepada kandungan pembelajaran kita sebelum ini. Mari kita mulakan. Soalan pertama, berikan nama perisian yang biasa untuk pengeditan poster. Bagus murid-murid. Ya, betul. Jawapannya Adobe Photoshop. Soalan kedua. Nyatakan 3 komponen warna dalam proses penghasilan poster. Bagus murid-murid. Ya, betul. Jawapannya ialah hue, saturation and lightness. Soalan ketiga. Apakah yang perlu diutamakan dalam penghasilan poster? Bagus murid-murid. Ya, betul. Jawapannya ialah tema yang bersesuaian. Soalan keempat. Namakan ikon untuk memasukkan special effect dalam teks. Bagus murid-murid. Ya, betul. Jawapannya ialah layer styles and blending option. Baiklah murid-murid, dalam penghasilan poster, peralatan dan proses kerja amat penting. Terdapat beberapa peralatan yang telah disebutkan tadi dan proses kerja yang sistematik dapat membantu hasil kerja yang menarik. Semoga murid-murid dapat membuat latihan menggunakan perisian Adobe Photoshop untuk memantapkan lagi hasil kerja yang diinginkan. Akhir kata, cikgu harap semua murid berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Sekian, terima kasih. Semoga kita berjumpa lagi.